ada pokok, biji benih, sekam padi, peat moss, kokopit. Tak apa ni. Selamat pagi. Oh, selamat pagi, cikgu. Wow, cikgu bawa sayur-sayur. Ya. Untuk apa yang cikgu dah? Cikgu bawa dari mana, cikgu? Cikgu dari kebun. Oh, dari kebun? Ha-ha. Cikgu datang dari kebun untuk buat. Tapi kenapa, cikgu? Hari ni kita nak belajar. Kita, tajuk kita hari ini ialah reka bentuk sistem fertigasi. Fertigasi? Ha. Apa tu, cikgu? Jom kita belajar. Ha, jom. Didik TV KPM. Salam sejahtera dan selamat pagi. Anda sedang menonton Teroka di Direct TV KPM bersama dengan saya, Sean Sim, selaku host anda. Baiklah, sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19. Seperti saya ni, memakai pelitup muka dan juga kerap cuci tangan dengan air dan sabun. Pastikan anda juga pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih. Dan juga apabila anda berada di tempat awal, jarak di antara satu sama lain itu kena jaga juga sekurang-kurangnya 1 meter. Dan seperti yang anda nampak kan, pagi tadi, bukan pagi tadi, kejap tadi itu, anda nampak seorang cikgu yang bawa saya kan? Jom kita persilakan Cikgu Azrina. Hai cikgu. Hai. Selamat pagi cikgu. Cikgu pagi, sihat? Sihat. Dah makan ke cikgu? Oh dah. Dah, saya pun belum makan tapi depan ni kita makan sayur. Tapi sebelum tu cikgu, apa kata kita amalkan SOP? Saya dah gunakan gel pembasmi kuman cikgu tuk serta. Dan seperti yang anda nampak di rumah tu, kita, saya dengan cikgu tu dalam lebih kurang 2 meter kan, cikgu? Betul. Okey, baiklah cikgu, sebelum kita teruskan, mungkin cikgu boleh kenalkan diri cikgu. Nama cikgu dan juga daripada sekolah mana? Baik. Okey, nama saya Puan Azrina binti Subuh daripada SMK USJ 13. Okey cikgu. So, kita dah berkenalan anda. Apa kata kita berkenalan pula dengan mumit kita yang ada dalam talian. Hai semua, selamat pagi. Alright, itulah dia muka-muka ceria kita. Kawan-kawan saya sebenarnya, cikgu. Ya. Kawan-kawan saya, kita dah berkenalan sebelum ni, tapi kita nak berkenalan juga dengan mereka yang menonton kat rumah. Nak bagi tahu siapa yang ada dalam talian. Kita mulakan dulu dengan Navina. Hai Abang Sean, hai cikgu. Nama saya Navina Tirumugam. Boleh panggil saya Navina. Okey, terima kasih. Seterusnya, Amirul. Hai Abang Sean, hai cikgu. Nama saya Muhammad Abdul Nakib. Boleh panggil saya Amirul. Okey, terima kasih Amirul. Dan seterusnya kita ada Andreas. Hai Abang Sean, hai cikgu. Nama saya Andreas Ian. Abang boleh panggil saya Andreas. Andreas. Okey, terima kasih Andreas. Dan seterusnya, siapa lagi yang belum? Ahmad. Hai cikgu. Hai Abang Sean. Nama saya Ahmad Nijat bin Muhammad Musadik. Abang Sean boleh panggil saya Nijat. Nijat. Okey, terima kasih Nijat. Dan seterusnya kita ada Aimi. Hai cikgu. Hai Abang Sean. Nama saya Aimi Syarawati Aduan. Dan Abang Sean boleh panggil saya Aimi. Aimi. Okey, salah sebut tadi. Sorry ya. Okey, dan yang terakhir tu siapa lagi belum? Saya kena tengok balik. Dania. Hai Abang Sean, hai cikgu. Nama saya Dania Ira. Abang boleh panggil saya Dania. Okey, terima kasih Dania. Okey, nak tanya kepada anda semua, adakah anda bersedia untuk penerangan kita pada pagi ini? Macam tu je. Kalau sedia, bagilah thumbs up. Ya, dah sedia dah. Okey, tak apa, tak apa. Tapi saya lupa nak tanya cikgu. Apa sebenarnya yang kita akan teroka hari ini, cikgu? Hari ini, kita akan meneroka tajuk cikgu hari ini ialah sistem reka bentuk sistem fertigasi. Oh, yang itu tadi yang cikgu sebutkan, cikgu. Ya, betul. Apa itu sebenarnya, cikgu? Sistem fertigasi ini merupakan satu inovasi baru dalam pertanian. Jadi, ini membuatkan kita ni lebih maju ke hadapan dari segi inovasi dalam pertanian tu sendiri. Dapat hasil yang banyak tau. Sebab tu cikgu bawa sayur tadi. Ni ada ni lebihan dia lah, cikgu. Betul. Okey, okey. Sekiranya anda nak tahu dengan lebih lanjut lagi ataupun sebelum kita meneroka dengan lebih mendalam lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Teroka di Direct TV KPM.
Tahukah anda? Fertigasi ialah gabungan dua perkataan Inggeris, fertilisation dan irrigation, iaitu pembajaan dan pengairan. Melalui kaedah ini, pembajaan dilakukan secara serentak melalui sistem pengairan. Kembali semula ke Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Azrina ya, daripada SMK USJ 13 Subang Jaya, Selangor. Baiklah Cikgu, jom kita mulakan penerokan kita. Okey, baiklah. Hari ini kita nak belajar. Tajuk kita ialah reka bentuk sistem fertigasi. Jadi dalam pembelajaran kita hari ini, semua murid-murid di rumah dan juga di studio akan dapat memahami takrif maksud fertigasi. Selain daripada itu, kita juga akan mempelajari tentang mengenal pasti komponen utama dalam fertigasi itu sendiri. Jadi cikgu mulakan ya. Jadi maksud fertigasi itu sendiri ialah satu pengeluaran tanaman, sistem pengeluaran tanaman yang menggunakan sistem pengairan dan pembajaan yang rapi. Okey, jadi larutan baja dan air akan disalurkan kepada zon pengakaran secara serentak, okey, menggunakan sistem pengairan. Okey. Jadi tapi pertanaman ni still juga memerlukan cahaya matahari untuk menjalankan proses fotosintesis. Selain daripada itu, sistem fertigasi ini juga dia tidak menggunakan tanah. Tak, dia tak guna tanah. Dia macam lagi satu yang apa tu, hydroponik. Dia macam tu lah. Lebih kuranglah nak cerita kan. Jadi dia tak gunakan tanah. Jadi media yang digunakan ialah kokopit ataupun sekam padi. Sean tahu tak apa kokopit? Macam tadi dah baca dah depan dia itu. Tapi sebenarnya apa benda tu saya tak pasti sangat lah itu. Kokopit itu ialah sabut kelapa yang dihancurkan. Okey, jadi hari ini sebelum kita meneroka panjang dan jauh lagi dalam topik kita, iaitu sistem fertigasi, kita akan kenalkan dahulu. Jadi sistem fertigasi ini merupakan cabang kepada hidroponik. Jadi hidroponik ni ialah satu kaedah penanaman tidak menggunakan tanah. Tak ada tanah pun dalam hidroponik ni. Dia merupakan satu sistem yang secara umumlah ego. Dia berbentuk takungan. Jadi hidroponik ni menggunakan larutan zat tu di dalam takungan tu sendiri. Larutan zat tu maksudnya bajalah di situ. Mari kita berkenalan dengan sistem dalam cabang dalam hidroponik. Jadi dalam hidroponik itu ada 6 kaedah. Okey. 6 kaedah dalam hidroponik itu iaitu yang pertama iaitu teknik aliran cetek. Jadi teknik aliran cetek ini larutan baja ini akan dimasukkan ke dalam palung. Yang ini atasnya dikenali sebagai palung. Okey, kemudian turun balik. Tapi macam mana dia nak masuk? Dia guna pump. Pump ni akan bertindak masukkan air baja ini ke dalam palung tersebut dan turun balik. Teknik yang kedua, teknik aliran dalam. Teknik aliran dalam ni lebih kurang je dengan teknik aliran cetek ni, Sean. Kita tanya murid di studio. Apa perbezaan antara teknik aliran dalam dengan teknik aliran cetek? Siapa boleh bantu cikgu? Cikgu, saya nak cuba. Silakan. Teknik aliran cetek ni akarnya tidak tenggelam dalam air, manakala teknik aliran dalam akarnya tenggelam dalam air. Bukan sahaja itu, saiz palung teknik aliran dalam lebih lebar berbanding dengan teknik aliran cetek kerana akarnya kena tenggelam dalam air. Okey, betul ya. Terima kasih, Dania. Okey, betul. Jadi tepat sekali dia bagus, bantu kita hari ini. Tepat sekali. Selamatkan untuk Dania. Okey, seterusnya kita ada teknik takung. Teknik takung tu tadi macam Sean cakap tu yang dia dalam hidroponik tu tadi. Okey, jadi baja anak benih itu disemai di bekas di sini dan dia akan ada larutan baja di bahagian bawah. Tak ada pump pun, dia just bertakung di situ je. Jadi akar tu akan kena larutan baja di bahagian bawah ni. Okey, seterusnya kita ada teknik pasang surut. Teknik pasang surut ni dia menggunakan pump. Kemudian air itu akan masuk ke dalam dan dia juga menggunakan timer ataupun alat pengatur masa. Jadi
cukup sahaja masanya yang ditetapkan, dia akan turun balik ke bawah untuk di bahagian bawah ini, ya, air itu di bahagian takungan ini. Okey, teknik yang kelima iaitu aeroponik, di mana tanaman ini berada di bahagian atas, yeah, dan baja ini diberi dengan kaedah nozzle ini, dia sembur kepada bahagian akar. Oh, okey, dia tak macam dalam air lah, ibu, maknanya. Dia tidak terendam. Dia tidak terendam. Jadi larutan baja ni akan kena di bahagian zon akar ni, akan menyebabkan lebih efektif dia menyerap. Okey. Okey. Seterusnya, teknik yang terakhir iaitu teknik pengairan titis, di mana kita ada timer, kita ada pump, dan baja akan dialirkan menggunakan pena penitis dan ada tube mikro kat situ. Okey. Okey, jadi di situ kita dah berkenalan dengan teknik 6 teknik hidroponik. Yes. Seterusnya kita akan pergi kepada tujuan utama kita menanam fertigasi. Yeah. Jadi kita ada 3 tujuan utama dalam menanam secara fertigasi. Murid-murid di studio boleh bantu cikgu ni. Boleh. So, kita minta murid untuk bantu cikgu untuk teknik. Sorry, tujuan yang pertama. Silakan. Teknik tujuan secara sistem fertigasi ini dapat mengelakkan tanaman daripada penyakit bawaan tanah dan disebabkan oleh kulat dan penyakit layu bakteria. Okey, betul, ya. Jadi dia dapat mengelakkan penyakit bawaan tanah, sebab tanah ni sendiri ada penyakit-penyakit. Oh, ada, bukan pada daun saja. Bawah tanah pun ada. Ya, sebab tu bila kita dapat elakkan penyakit bawaan tanah tu, tu yang hasil kita dapat meningkat berkali ganda tu. Sebab media yang kita gunakan di sini apa tadi? Cikgu dah cakap dah tadi. Syan ingat tak? Baja. Tak. Media tanaman kita gunakan kokopit. Oh, kokopit. Betul jawapan cikgu. Saya sebenarnya nak uji cikgu. Pandai. Okey, seterusnya kita minta lagi murid untuk bantu untuk tujuan menanam secara fertigasi. Tujuan kedua dan ketiga. Siapa boleh bantu cikgu? Cikgu saya. Silakan Nijat. Siapa tu? Oh, Nijat. Ya. Boleh memudahkan pengawalan serangga dan perosak tanaman serta memberi baja dengan lebih berkesan. Okey, betul, ya. Kita boleh mengawal serangga sebab dalam kita membuat menanam secara kaedah fertigasi ini, kita akan ada rutin semburan racun serangga sebanyak 2 kali seminggu. Tak boleh, tak boleh langkah pun. Kita tetap juga, walaupun cuti ke raya ke, kita tetap juga kena sembur racun serangga tu. Maknanya memang dikawal secara, memang dikawal dengan terkawal lah. Sebab racun dikawal serangga yang rapi. Kita gunakan ni ialah racun serangga organik. Jadi dia tak memberi kesan sampingan kepada murid. Jadi selain daripada itu, pemberian baja dia sangat sistematik, di mana larutan air baja ini akan diberi mengikut umur pokok kita. Tak boleh main letak-letak je. Jadi pembajaan yang betul, pengawalan serangga, pengawalan penyakit dan tanaman perosak ni dengan baik, jadi hasil kita akan lebih maksimum. Okey, baiklah. Kita nak pergi pula kepada kelebihan sistem fertigasi. Kita ada 8 kelebihan. Banyak tu, Igu. Betul, banyak. Okey, kita ada 8 kelebihan sistem fertigasi. Kita minta murid-murid di studio untuk membantu menerangkan kelebihan sistem fertigasi ini. Cikgu nak minta 2 kelebihan. Seorang kena sebut 2 kelebihan. Okey, baiklah. Silakan. Siapa nak sebut kali ini? Kita silakan Amy lah. Cik, cuba cikgu. Boleh. Antara kelebihan sistem fertigasi ni kan cikgu, ia menampak penggunaan baja cekak sebanyak 85% berbanding dengan kaedah tabur cuma dapat 30% sahaja penggunaan baja, serta penggunaan air secara efisien akan terus ke akar. Ya, betul, ya, Sean. Kita tengok, kalau dia nak beri baja, dia akan terus menitis di bahagian polybag ni dan terus ke akar. Terus ke akar. Tak payah nak tabur-tabur. Bila kita tabur tu banyak membazir daripada kita beri ke pokok. Kadang-kadang rumput lebih gemuk daripada tanaman kita. Jadi air pun tak membazir, baja pun tak membazir. Okey, baiklah. Kita seterusnya kita minta murid untuk bantu cikgu kelebihan yang ketiga dan keempat. Siapa kita nak minta kali ini? Felina lah pula. Betul tak? Boleh. Felina belum jawab lagi kan? Belum. Silakan. Okay, nak cuba?
Okey, silakan. Ah, itu dia. Ah. Pemecahan dilakukan serentak dan keperluan baja mengikut umur pokok. Sistem fertigasi boleh menghidupkan masa penyakit kerana midah tanaman dan persekitaran bersih. Okey, betul ya, Andreas. Terima kasih bantu cikgu. Okey, jadi pembajaan serentak. Jadi kita tak payah nak pergi letak baja ni. Yeah. Semua dikawal oleh sistem. Mudah tak? Mudah, cikgu. Ah. Kita tekan butang. Tak payah nak tekan juga. Tak payah. Sebab semua dikawal oleh timer. Aha. Timer akan mengawal pam. Pam akan mengalirkan air dan baja mengikut masa. Kalau di kebun cikgu, yeah, di sekolah, ada dia akan bagi baja pada pukul 8 pagi, yeah, 10 pagi, yeah, dan pukul 12 tengah hari. Oh, okay. Kemudian, yeah, diikuti pula dengan air. Air itu dia akan diberi pada pukul 2, yeah, pukul 4. Tapi kalau cuaca panas, dia akan tambah rutin di mana pukul 6 kita bagi air lagi sekali. Oh, maknanya pokok tersebut macam sentiasa ada makanan, nak ikut? Ya, yeah, sebab sentiasa ada bekal untuk menghasilkan fotosintesis. Betul, sebab let's say kita bagi baja pada pukul 8. Ya. Yeah. 8.3 minit, timer akan tutup. Okey. Jadi pemberiannya mengikut sukatan yang betul. Wah, ini sangat tepatlah itu. Ya. Okey, mari kita tengok lagi kelebihan sistem fertigasi yang ke-5 dan ke-6. Ya. Siapa pula boleh bantu? Boleh saya bantu, cikgu? Silakan. Seterusnya kan, cikgu, ia dapat mengatasi masalah tanah tinggal subur, perumah kepada penyakit dan perosak tanaman dan juga masalah rumpai yang sangat rendah. Ya, betul ya. Masalah rumpai sangat rendah kerana di bahagian tapak fertigasi itu kita akan letak satu alas atau yang dinamakan sebagai silver shine dan wheat mat. Jadi rumput tidak ada potensi untuk bersaing dengan tanaman kita. Jadi selain daripada itu, dia juga mengatasi masalah tanah tak subur. Kan tadi kita cerita pasal penyakit bawaan tanah. Jadi penyakit bawaan tanah ini dan juga perumah kepada penyakit-penyakit lain dan haiwan perosak, okey? Yeah. Sebab kalau persekitaran kita tu kotor, okey, kita sembur racun serangga, yeah, okey, untuk protect pokok kita. Yeah. Tetapi nanti dia transit pula dekat pokok yang berhampiran ataupun di semak-semak yang berhampiran. Yeah. Nanti lepas kita dah tak sembur dah, kita tak 2-3 hari, dia serang balik pokok kita. Itu yang kita tak nak. Baiklah, kita dengar pula kelebihan sistem fertigasi yang ke-7 dan ke-8. Siapa boleh bantu cikgu? Cikgu, saya nak cuba. Silakan, Dania. Kos operasi seperti penggunaan baja, air dan tenaga buruh dapat dikurangkan. Bukan sahaja itu, hasil tanaman secara sistem fertigasi lebih banyak berbanding hasil tanaman sistem konvensional. Ya, betul. Tepat tu. Ya. Kita tak memerlukan buruh yang ramai. Buat dia sekarang otomatik, cikgu. Ya, dikawal oleh timer. Ya. Dibantu oleh pam. Ya. Disalurkan melalui pad yang ada di ladang, di taman, di kebun kita ni. Ya. Okey, baiklah. Kita dah belajar kelebihan. Kita dah faham takrif. Ya. Sekarang kita nak dengar pula apa atau kita nak tengok pula kaedah penanaman fertigasi di Malaysia. Ada dua je kaedah. Oh, ada dua? Okey. Ada dua je, iaitu penanaman menggunakan struktur pelindungan hujan ataupun SPH, ataupun yang kedua menggunakan penanaman tanpa struktur pelindungan hujan. Jadi penanaman menggunakan struktur pelindungan hujan ni dia macam ni lah, dekat depan cikgu ni cikgu bawa mini model. Pernah nampak tak greenhouse yang ada, dia cover semua. Bila ada perumah macam ni ada struktur pelindungan hujan ni, dia dapat elakkan pokok kita layu akibat daripada UV matahari. Selain daripada itu, kita mengurangkan risiko serangan penyakit ni tadi sebab kita dah tutup dia. Dah tutup lah. Tutup ada jaring ni. Udara masih boleh masuk. Udara masih boleh masuk. Yeah. Cahaya masih boleh masuk. Yeah. Okey. Selain daripada itu, kita mengurangkan penggunaan racun perosak. Sebab dia dah protect lah. Tapi kurangkan sahaja. Tapi still kena buat juga rutin tu. Kita tak boleh langkah. Bila kita langkah, pokok kita akan sakit. Bila pokok sakit, memang kita kena buang. Jadi kaedah yang kedua iaitu penanaman tanpa menggunakan struktur pelindungan hujan. Iaitu bila kita letak atas tanah biasa macam ni, Sean. Ya, cikgu. Okey. Jadi
air hujan tu akan kenalah pokok kita. Bila kita sembur racun, kita sembur racun, racun tu akan menjadi cair. Baja pun akan menjadi cair. Bila pokok ini tak cukup protection, mudahlah tadi haiwan perosak nak attack pokok ni, sebab dia akan dapat attack ataupun dapat serangan daripada penyakit bawaan virus, bakteria, kulat. Semua pun boleh attack dia. Lagi satu juga sebab dia macam pelindung daripada apa ni hujan kan, Igu? Maknanya kita dapat elakkan juga daripada pengairan yang terlalu banyak kan, Igu? Ya, betul, betul Sean. Pandai. Sebab bila air hujan tu terlalu banyak, bukan mendatangkan kebaikan pada pokok. Sebenarnya dia akan merosakkan kualiti tanaman kita. Sean cuba tengok dekat cili cikgu tu, ada cili yang rosak tu. Ada. Nampak tak? Igu, yang ini. Itu kalau Sean nampak tu, itu ialah serangan lalat buah. Mula-mula memang nampak cantik je. Nanti dia akan berjangkit. Lalat buah tu dia macam ulat putih. Dia akan berjangkit dekat pokok lain. Dekat saya? Dekat awak tak lah. Dia akan berjangkit dekat buah-buah cili yang lain. Jadi hasilnya kita kuranglah kualiti buah cili tu. Dah rosak kan? Lepas tu dia akan terus gugur. Tak dapat kita menuai hasil yang baik. Ya, betul. Okey, baiklah. Seterusnya, kita akan pergi melihat kepada perbandingan sistem fertigasi dengan kaedah konvensional. Kali ini kita kena fahamkan murid. Murid-murid di studio pun kena faham, murid-murid di rumah pun kena faham. Okey, jadi kaedah fertigasi kalau kita bandingkan dengan kaedah konvensional ni, bukan semua tanaman kita sesuai untuk gunakan kaedah fertigasi. Kalaulah kita tanam kangkung guna kaedah fertigasi, kita rugi. Oh ya ke? Rugilah sebab baja untuk fertigasi ni mahal. Baja, kos baja dan kos racunnya mahal. Berbanding kaedah konvensional, kangkung tu di tepi-tepi parit pun boleh hidup. Oh ya ke? Saya tak pernah tanam itu. Saya tak pasti sangatlah. Tak apa, lepas ni Sean dah ada ilmu dah. Okey, baiklah. Seterusnya, kalau kita tengok pula struktur pelindungan hujan ni. Okey, dalam struktur pelindungan hujan ni, kalau untuk kaedah fertigasi dia ada pilihan, sama ada kita nak guna struktur pelindungan hujan ataupun kita tak nak guna. Okey, kalau konvensional, kalau kita tengok kat kampung, kita tak guna pun. Petani-petani di kampung tak guna pun struktur pelindungan hujan sebab kos nak bina struktur pelindungan hujan ni ada costingnya juga. Bukannya percuma. Betul. Jadi itu melibatkan kos juga pada petani. Okey. Baiklah, seterusnya kita tengok dari segi sistem pengairan. Kalau kaedah biasa, siram je. Tak kisah, tak payah sukat-sukat. Okey, tapi kalau kaedah fertigasi ni, dia guna kaedah titis dan baja. Dia lalu kat sini, dia akan terus kepada zon akar. Okey, seterusnya dari segi modal. Modal mungkin murid di studio boleh bantu? Okey. Siapa boleh bantu cikgu untuk terangkan modal pula? Cikgu, saya tahu. Sila Amirul. Bagi sistem fertigasi ni, modal yang diperlukan tinggi, tapi untuk sistem konvensional rendah saja. Ya, betul. Okey, modal untuk pusingan pertama kita nak set up sistem kita ni tinggi. Sebab kita perlukan pipe, kita perlukan tangki, kita perlukan pump. Pump tu kalau saya di sekolah, saya gunakan dua pump. Satu untuk alirkan baja, satu lagi untuk alirkan air. Jadi dia ada timer, ada penapis banyak sangat tu. Jadi pula tu kita tak tanam atas tanah, kita guna polybag. Polybag yang kita gunakan di sekolah lebih besar. Cikgu ni bawa yang comel je lah hari ni. Kalau dekat sekolah, dekat kebun di sekolah, dia guna saiz 16, lebih besar, lebih orang kata boleh tampung lah dengan pokok cili tu. Cikgu, yang macam dekat sekolah kan, bila cikgu jalankan ataupun menggunakan sistem fertigasi ni, biasanya akan ambil berapa lama untuk mendapatkan hasil? Macam ni Sean. Daripada kita semai tu tadi, kita akan ambil masa lebih kurang 2-3 minggu untuk semaian. Okey. Kemudian kita pindah tanam ke dalam polybag. Dia akan ambil masa 3 bulan pula untuk dia tumbuh dengan sihatnya dan memberi berbunga dan berbuah. Kemudian bulan keempat sehingga bulan keenam ialah masa untuk kita menuai. Jadi ada 3 bulan untuk kita menuai hasil cili itu, dia akan beri hasil berkali-kali. Pernah cikgu buat pada masa tu cuti raya haji, Sean.
Cikgu collect daripada 200 polybag tu, cikgu dapat 30 kilo. Woi, banyak tu, cikgu. Ya. Yeah. Seronok kan kalau tengok? Yeah. 30 kilo sekali tuai. Okay, memang best lah, cikgu. Okay. Tapi apa kata kita akan... tapi sebelum kita berehat, cikgu, apa kata kita tengok satu video iaitu visual fertigasi, dan selepas tu kita akan kembali semula ke Teroka di Direct TV KPM. Anda, fertigasi atas tanah sesuai dilakukan di kawasan rata dan tidak banjir, manakala fertigasi gantung pula sesuai di kawasan yang rendah dan kerap banjir. Semula ke Teroka di Direct TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven, dan juga Cikgu Azrina daripada SMK USJ 13. Jom cikgu, kita teruskan penerokaan kita, cikgu. Betul. Baiklah, Sean. Sekarang ni kita nak meneroka kepada standard pembelajaran yang seterusnya, iaitu mengenal pasti komponen utama dalam sistem fertigasi. Kita dah belajar, dah penat, dah bercakap, kan? Jadi, kali ni cikgu nak minta Sean lah. Saya, cikgu. Boleh, nak minta Sean untuk kita kenal pasti komponen asas. Ada tiga komponen asas. Yang ada di sini, cikgu. Yang saya ada di situ. Silakan. Okey. Okay,
Okey, Sean boleh kenal pasti tak apa komponen asas di bahagian sumber? Okey, untuk bahagian sumber saya ada jawapan di sini, Igu. Saya lekatkan. Boleh? Ini dia. Okay. Yang pertama iaitu tempat simpanan bekalan nutrien. Okey, kita tengok pula medium. Untuk medium pula, Igu, kita ada laluan penyampaian nutrien. Eh, dah pandailah, Sean. Saya baru aja sikit je. Dengan panduan cikgu, saya boleh okey, kita tengok pula alur keluar. Alur keluar pula? Yang inilah, Igu. Memangnya tempat keluaran nutrien ke tanaman. Kejap, Igu. Saya kena pegang macam ni. Takut nanti jatuh pula. Ya, okey, baiklah. Jadi, hari ini kita akan memahami apa itu komponen utama. Sebab tadi kan kita cerita banyak peralatan yang kita perlukan dalam fertigasi ini. Ya. Iaitu, okay, kita tengok. Kita tak bawa tangki. Bawa tangki penuh pula studio kita. Okey, jadi tangki nutrien ni kita ada tangki untuk larutan pekat baja A dan baja B. So, tangki biru ni kapasiti dia kita kena penuhkan dulu air sebanyak 100 liter. 100 liter? Ya. Banyak tu. Kita bancuhkan dengan serbuk baja A. Dia bentuk serbuk. So, dah bancuh. Sama juga untuk baja A dan B ni. Penuhkan 100 liter, letak baja, kacau. Kemudian, barulah kita akan sukat kepada tangki nutrien kita. Dalamnya penuh air, kita akan sukat satu nisbah satu. Satu nisbah satu? Satu nisbah satu. Jadi, bila kita dah sukat tu tadi, kita akan test pula dengan isi meter. Tahu tak apa isi meter? Isi meter? Electroconductivity meter. Okey. Okey, baiklah. Apa kegunaan tu, Igu? Nanti kita belajar. Okey. Lepas ni kita buat. Okey, baiklah. Seterusnya, pam air pula. Pam air ini dia berfungsi. Ni pam air ni. Dekat tangan cikgu ni. Yang ni besar, yang ni yang kecil. Yang ni kalau Sean nak buat mini fertigasi di rumah. Boleh ah? Boleh. Dia macam pam untuk yang pam ikan, yang tangki ikan ni sama lah, lebih kurang. Betul, ya. Jadi ini ialah pam. Pam ni fungsi dia untuk membekalkan air kepada tanaman kita pada waktu yang kita tetapkan. Apa pula medium kita nak tetapkan waktu? Di tangan cikgu ni ada benda ni. Murid-murid di studio, tahu tak agaknya apa benda di tangan cikgu ni? Cikgu, itu penapis kan? Ini bukan penapis. Ini ialah alat pengatur masa. Okey, nak tahu tak apa fungsi dia? Untuk mengaturkan masa. Untuk mengaturkan masa. Betul ke? Saya baca dari sana. Kita nak mengaturkan masa tu, kita kan tadi cikgu cakap kita nak bagi baja, kita nak bagi air ikut ketetapan yang ditetapkan. Pukul 8, pukul 10, pukul 12. Pukul 8, 10, 12. Jadi kita tak payah switch on, switch off. Kita setting dekat sini saja sebab dia ada dua jenis, analog dan digital. Kita perlukan yang digital. Untuk kita setting masa yang pelbagai itu tadi. Okey. Jadi kita tak payahlah switch on, switch off kan sistem ni. Kita bolehlah pergi jalan-jalan. Okey, seterusnya. Di tangan cikgu ni pula ada yang bentuk silinder ni. Boleh saya pegang, cikgu? Boleh. Okey, saya pegangkan. Okey, ini dia. Agaknya murid-murid boleh bagi tahu tak kat cikgu apa benda ni? Cikgu, yang ni baru penapis kan? Betul. Ini ialah penapis. Jadi penapis ni tujuan dia nak menapis benda asing. Daripada masuk ke dalam sistem kita tadi. Bila dah masuk, dia akan tersumbatlah. Sebab masa kita kacau baju, mungkin ada benda yang tak larut ke. Kita tak tahu kan. Jadi ini pula bagi cikgu sekejap. Jadi ini ialah penapis yang kita boleh selenggara. Kita perlu selenggara berkala ya. Dalam sebulan sekali. So inilah nanti dia akan stuck dekat sinilah kalau ada kotoran. Jadi ini benda yang kita perlu jaga. Selain daripada penapis. Cikgu, saya nak buka balik lagi sekali. Takut yang mereka ada kat rumah tu tak sempat nak tengok kan. Okey, kejap. Ini macam itu dia yang penapis dia lah itu. Ini penapis. Memanglah penapis dia kan. Cikgu dah tulis dah penapis. Okey, Igu. Silakan. Okey. Jadi, kita ada pipe pula. Pipe daripada pump kita ni tadi, kita guna pipe PVC. Ya. Pipe PVC.
Lepas tu kita nak masuk ke sistem ni, sistem kita tak guna pipe PVC, sistem kita kita gunakan pipe poly. Apa beza dia cikgu? Kita tengok saiz, dia ada saiz yang berbeza. Lepas tu pipe ini kita nak kesesuaian lah di tapak ni. Kalau pipe jenis PVC tu dia keras kan, dia besar. Kita tak perlu, kita nak yang macam ni sudah memadai. Jadi bahan penyambung pula. Sean tahu kat situ ada bahan penyambung tu Sean. Yang itu cikgu? Ya. Saya ke sana cikgu? Boleh. Boleh silakan. Okey, ini dia. Baik, bahan penyambung ni yang ini. Okey, jadi bahan penyambung yang berbeza-beza tu Sean. Okey, cuba Sean baca. Apa nama bahan-bahan penyambung yang tu? Pertama kita ada T sama. Lepas tu soket sama. Lepas tu siku 90 darjah. Betul. Dan yang kat bawah ni ada injap penahan. Dan di bawah pula pada barisan yang ketiga, penyambung T, penyambung lurus dan penyambung L. Okey, betul Sean ya. Jadi penyambung tu ada ada mengikut jenis-jenis pipe yang kita gunakan. Sebab saya nampak pun yang ni besar tapi dia macam bentuk dia sama, fungsi pun sama ya tu. Kita tengok pula pipe apa yang kita gunakan. Kenalah betul dengan jenis pipe yang kita pilih nak guna bahan penyambung ni. Baiklah, seterusnya di tangan cikgu ni, ini ialah set penitis. Kalau murid-murid nak tahu, inilah nama dia tube micro. Sebab tube dia kecil. Ni tube lah nanti kalau dekat sistem macam cikgu sambungkan ni tadi. Di bahagian depan. So di bahagian hujung dia kita akan sambung, ini ialah penitis. Penitis kita akan sambung di bahagian hujung tube micro. Yang inilah yang akan menyalurkan air ataupun baja ke terus ke akar itu. Betul. Yang ini lah itu. Betul. Yang ini dah ada kat dalam. Boleh saya tak keluar ke? Boleh. Boleh Yang inilah. Dah nampak kan dia ada macam dia akan turunlah air dan baja tu terus ke zon akar. Terus ke akar. Tak membazir kan? Jadi di hujung ni kita ada yang kecil ni ialah nama dia nipper. Nipper ni kita nak sambungkan tube micro ni dengan pipe tadi. Yang inilah pipe poly kita. Jadi ini ialah set penitis yang begitu penting ni. Kadang-kadang ada juga berlaku di dalam kebun kita ni. Masa kita menanam pokok kita 200 poly bag, kebanyakannya semua subur, segar-segar. Tapi ada satu dua yang layu. Kenapa itu? Kita perlu check dekat sini. Kita buka set penitis ni tadi, kita rentap dia, kita mungkin keluarkan apa-apa yang tersumbat di sini dan kita pasang balik. Nanti pokok kita akan subur baliklah. Okey, itu ialah set penitis. Selain pada itu, tidak terkecuali Sean, air bersih, sebab kita tak boleh nak guna air longkang ke, tak boleh air sungai ke. So air ni pula kita akan uji dengan ini pH meter. Jadi kadar bacaan yang yang sepatutnya untuk sistem fertigasi ialah 5.5 dan hingga 6.5. Dia sedikit berasid dia tu. Sedikitlah, sedikitlah. Hampir ke neutral. Jadi ini ialah fungsi pH meter. Jadi selain daripada bekalan air bersih, tak kurang pentingnya kita perlukan ada bekalan elektrik. Tanpa bekalan elektrik mana boleh guna semua ni? Betul. Tanpa bekalan elektrik, pam kita tak boleh hidup. Bila pam tak hidup, habislah sistem kita tak berjalan. Jadi bila trip, itulah memerlukan pemantauan. Tak bolehlah tinggal terus. Dia memerlukan pemantauan. Kalau tak habislah pokok kita. Okey, jadi seterusnya kita kita ada di sini. Kecil je ni. Apa tu itu? Macam bahan mainan dia itu. Bukan. Ini ialah penebuk. Penebuk ni kita akan tebuk pipe poly kita tadi untuk sambungkan set penitis ni tadi. Itulah fungsi penebuk. Seterusnya dekat depan kita ni tadi ada pelbagai media. Macam tadi cikgu sebutkan ada kokopit. Ada apa tu lagi satu? Cuba Sean tengok. Kokopit ni ialah sabut, tapi bukan yang berbentuk. Boleh saya pegang? Boleh. Bukan yang berbentuk mentah yang kita ambil terus daripada sabut kelapa yang mentah tu tadi. Kita perlulah hancurkan dia dahulu. Dia macam serunding itu. Tapi bukanlah. Macam tapi bukan. Okey, seterusnya kita ada media yang seterusnya iaitu ini ialah sekam padi. Sekam padi. Sekam padi bakar. Jadi dua media ini kita gunakan di dalam poly bag. Di dalam poly bag kita untuk menjadi
media tanaman untuk sistem fertigasi kita. Oh, okey. Okey, yang ketiga satu? Ni, yeah. Ini ialah peat moss. Peat moss. Peat moss ni ialah sejenis lumut sphagnum. Dia tak guna di dalam polybag. Ya, apa lumut spaghetti? Sphagnum. Sphagnum. Okey. Okay. Lumut sphagnum ni ialah kita tujuannya kita guna di dalam dulang semayan kita ni. Kalau kita tengok di depan Sean ni ada dulang semayan yang kita akan tabur biji benih. Tabur biji benih dan kita adalah dia punya aturannya untuk sampailah dia berusia lebih kurang 2 ke 3 minggu barulah kita boleh pindah tanam ke dalam polybag. Okay. Tak boleh lama sangat. Kalau lama sangat di sini, pokok pun stres. Oh, okey cikgu. Nanti sekejap saya nak tunjukkan ini dulu. Ini apa nama dia cikgu? Dulang semayan. Dulang semayan. Tapi yang ini sekejap lah. Sementara waktu sajalah. Sebelum kita letak ke dalam yang besar polybag. Sebelum kita pindah tanam ke dalam polybag. Okey, baiklah. Seterusnya kita ada alat pengukur yang yang ini kita namakan EC meter ataupun electroconductivity meter. Yang itu untuk apa, Igo? Yang ini kejap lagi kita akan buat aktiviti. Kita akan bancuh baja A dan baja B kita test dengan EC meter ni. Okey. Seterusnya kita ada biji benih. Biji benih kita perlulah pilih yang berkualiti supaya hasil tanaman kita pun berkualiti. Betul. Okey, baiklah. Okey, di studio cikgu nak minta Sean ambil baja B dahulu. Okey, letak dalam bekas ni. Okey, nanti cikgu saya alihkan yang ni cikgu. Okey, supaya semua boleh tengok. Tu tak ada. Okey, mungkin saya letak ni depan sikit cikgu boleh boleh. Baja B yang mana cikgu? Baja B yang cerah. Yang ini. Ya. Okey, ambil satu penutup. Okey, cikgu. Tapi cikgu, saya rasa macam sakit perut sikit cikgu. Mungkin saya boleh rehat sekejap cikgu, pasal kita kembali semula. Kita buat ni lepas rehat boleh? Boleh. Okey, kita kembali semula dan selepas ni kita akan kembali semula ke Teroka di Direct TV KPM. Sakit perut. Tahukah anda, sistem fertigasi menggunakan baja AB. Kandungan baja A adalah kalsium nitrate dan ferum EDTA. Manakala baja B mengandungi potassium nitrate, magnesium, MKP, hibor, manganis, zinc, copper nitrate dan M molybdate. Kembali semula ke Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Azmina. Okey, tadi sempat pula bagi tanda, saya kena pakailah hand sanitizer, pastikan bersih. Okey, Cikgu, sebelum kita nak rehat tadi, Cikgu nak minta saya untuk campurkan baja kan, Cikgu? Ya, betul. Okey, kita mulakan dengan mana, Cikgu? Mulakan dengan baja B. Baja B, ya? Ini, Okey, saya letak ni kat tepi. Baja B, Cikgu? Masukkan satu penutup. Satu penutup. So yang baja B ni kenapa kita mulakan dengan baja B dan bukan dengan A dulu, Ego? Dia ada banyak kandungan. Kandungan dia lebih banyak berbanding baja A. Macam ni, Ego? Masuk je terus. Masuk terus. Okey. Okey, saya masukkan baja A. Okey. Lepas tu saya akan minta Sean kacau. Okey. Kacau. Soalnya dulu baja ni, baja A, baja B dimasukkan dalam air, Ego? Ya. Dan air pun dia kena ada sukatan yang betul lah, Ego? Air tu kita akan masukkan dalam tangking warna hitam ni lah. Ini contoh je dia lah macam mana. Okey. So, saya gaulkan. Okey, dah. Okey, kita akan test. Okey, jadi bacaan di sini. Okey, berapa bacaan dia, Sean? Okey. Dia berubah-ubah. Dia berubah-ubah. Okey, kita mungkin tengok. Mungkin dia 6560. Okey. Okey, mungkin saya boleh tunjuk. Saya boleh tak cikgu apa ni tukarkan sikit? Tak apa. Bacaan dia ialah 1600. Saya dah tarik ni dia dah. Dia dah ni lah. 1600. Jadi 1600. Okey. Jadi bila bacaan yang bersesuaian kita kena tengok pula dengan umur pokok. Macam tu ah? Ya, kita tak boleh main agak-agak je. Sebab mengikut tahap umur, dia ada sukatan air dan sukatan baja yang sesuai. Barulah hasil dia lumayan. So, maknanya kalau dia tak bagus tu kita kena campur lagi lah. Maksudnya kalau kita tak dapat sukatan yang bertepatan, kita akan tambah lagilah baja tu. Sama ada tambah air ataupun tambah baja lah untuk pastikan dia punya tahap tu betul sesuai dengan betul, pokok. Betul. Okey.
cikgu nak cerita pula pasal pengurusan tapak. Jadi pengurusan tapak ni kita perlukan tapak yang rata. Kita perlukan apa? Air yang bersih. Selain daripada itu, kita perlukan kos, anggaran kos di sini. Kosnya agak tinggi lah. Sebab itu peralatannya banyak kan, macam-macam. Jadi untuk musim kedua kita dah makin rendah sikit dah. Kita tak perlu beli pump, kita tak perlu beli timer. Kita dah beli semua pada permulaan kan. Permulaan lepas sahaja. Dah tu cuma nak kena ada penyelenggaraan, nak pastikan semua berjalan dengan okeylah. Even kokopit pun kita tak payah beli untuk musim kedua. Jadi untuk itu sistem pengurusan pengairan juga penting. Jadi sistem pengurusan pengairan kita ada tiga. Itu iaitu secara percikan, semburan kabus dan pengairan titis. Jadi ketiga-tiga ini bergantung pada jenis pokok ya? Tak, bergantung pada kesesuaian tanah dan bergantung pada media tanaman. Macam yang semburan kabus tu, ia berbentuk kabus yang halus tu, dia sesuai untuk sayur-sayuran. Jadi kita pun dah habis cakupan tajuk kita hari ini. Jadi kita akan minta murid kita seorang untuk buat rumusan. Boleh cikgu, kita minta seorang. Siapa cikgu nak pilih cikgu? Tak apa, kita tanya dia siapa yang volunteer. Okey, nak bagi rumusan tadi cikgu. Okey, silakan. Siapa tu? Amirul. Okey, Amirul. Dari apa yang saya dapat belajar hari ini, saya dapat faham cara untuk bezakan keenam-enam teknik dalam hidroponik. Dan saya juga dapat lebih memahami kelebihan sistem fertigasi dari segi hasil tanaman berbanding sistem konvensional. Okey, betul ya Amirul. Jadi rumusan kita hari ini, kita pun dah dapat belajar tentang pembacuhan baja. Cikgu, mungkin kita boleh tanya lagi seorang murid. Boleh ke? Boleh. Lagi seorang. Silakan. Selain daripada Amirul, siapa lagi nak tambah sikit? Cikgu nak cuba? Okey, silakan Andres. Pengetahuan dalam mengurus sistem fertigasi memerlukan ilmu yang mendalam supaya dapat memaksimumkan hasil. Betul. Selain itu, okey, silakan. Teknik bancuhan baja A dan baja B yang betul. Betul ya. Tadi kita dah tengok macam mana nak bancuh. Jadi kita tak boleh agak-agak. Betul. Kita kena macam Andreas cakap tu, kita kena ada ilmu yang betul. Kalau kita main letak je, bazir masa, bazir ilmu tenaga. Ilmu sangat penting untuk menguruskan sistem fertigasi ni. Maksudnya kita tak boleh main agak sini, tak boleh. Okey, jadi rumusan pada saya ya. Okey, jadi kita telah memahami 5.1.1 iaitu takrifan sistem fertigasi. Selain daripada itu, kita memahami kelebihan dan boleh membandingkan antara sistem fertigasi dengan konvensional. Okey, yang akhir sekali kita dapat mengenal pasti komponen-komponen utama dalam sistem fertigasi kita. Jadi bila dah faham semua ni, barulah kita ada ilmu. Ya, betul. Dan memang seperti yang cikgu sebutkan tadi, ilmu tu sangat penting sebab kalau ilmu tu kita tak tahu kan, kita main buat je, mana tahu kita salah letak ataupun salah pasang dia punya pump ataupun alat pengatur masa. Mungkin sepatutnya pukul 8, 10, 12 kita letak pukul 8. Lepas tu letak pukul 12, pukul 4, kita main letak je, kita tak tahu. Mungkin apa yang dipasang tu betul, tapi bila nak terus nak pastikan tumbuhan ataupun sayur tu betul, apabila keluar dengan baik, tu yang tu sangat penting. Satu lagi saya nak tambah. Jenis variety tanaman juga penting. Bukan cikgu. Semua tanaman sesuai untuk kaedah fertigasi kita. Betul. Memang hari ini kita banyak belajar kan cikgu berkenaan dengan sistem fertigasi. Lagi sekali terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu cikgu kepada mereka yang berada di rumah dan juga dalam talian. Harap dia dapat memanfaatkan anda dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di Teroka di Direct TV KPM. Bye, jumpa lagi.
TV KPM.